Aduh, sakit kepala lah. Macam kena migrain je ni. Aida, okey tak tu? Nak ubat tak? Saya ada bawa kalau awak nak. Migrain? Awak nak cuba rawatan akupuncture tak? Akupuncture? Akupuncture ialah rawatan tradisional China. Ianya boleh merawat pelbagai jenis penyakit seperti stroke, masalah kulit, masalah rambut, termasuklah merawat penyakit migrain. Ya ke? Macam menarik je. Saya nak cubalah. Kepala saya dah sakit sangat. Jom kita pergi sekarang. Dah sampai. Oh, ni ke tempat rawatan akupuncture? Doktor, bolehkah jarum merawat migrain? Boleh, dengan menggunakan jarum akupuncture, ianya boleh membuka titik-titik akupuncture yang tersumbat untuk mengurangkan kesakitan. Rawatan tradisional China percaya orang sakit disebabkan dalam antara 350 titik akupuncture yang tersumbat atau di yin dan yang dalam badan tidak seimbang. Bolehkah doktor terangkan tentang sejarah akupuncture? Akupuncture ialah rawatan tradisional orang Cina yang menggunakan kaedah menusuk jarum halus ke dalam titik akupuncture pada anggota badan untuk merangsang pengaliran darah. Kaedah ini telah diamalkan oleh orang Cina sejak 4,000 tahun yang lalu sehingga ke hari ini. Seterusnya, rawatan akupuncture mula tersebar ke negara lain seperti Korea, Jepun, India, Indonesia dan Malaysia. Doktor, apakah jenis jarum yang akan digunakan untuk melakukan rawatan akupuncture? Jarum yang biasa digunakan untuk mencucuk ke dalam badan pesakit ialah sepanjang 0.5 cm, 0.8 cm dan 1 cm. Hari saya tunjukkan cara melakukan akupuncture untuk menghilangkan migrain. Rawatan ini mengambil masa selama 15 sehingga 20 minit. Ia dilakukan sebanyak 3 kali seminggu untuk sakit yang tidak kronik. Aida, awak minum kopi? Migrain dah okey ke? Alah, dah okey dah. Sejak buat rawatan akupuncture hari tu, sakit kepala saya makin berkurang. Oh, iya ke? Bolehlah saya cuba pula lepas ni.